Perdana Menteri meluluskan sebahagian permohonan pengambilan pekerja asing bagi tiga sektor. Ia melibatkan perkhidmatan kedai gunting rambut, perusahaan tekstil dan perniagaan kedai emas. Datuk Seri Anwar Ibrahim juga meletakkan syarat agar golongan belia tempatan diberi latihan untuk mengisi keperluan tenaga kerja bagi tiga sektor berkenaan. Dan akan termasuk peniaga-peniaga di Little India. Oleh kerana keperluan segera untuk tiga kategori ini, kita lulus tidak sepenuhnya dan saya minta nanti dalam mesyuarat Jemaah Menteri hari Jumaat ini, Menteri akan bawa paper supaya kita lulus sebahagian. Dan syaratnya kementerian akan pastikan kita ada some training ya, dan insentif untuk pastikan anak-anak kita dilatih dan kerja. Ya. Kalau kita tak boleh continue like this. Beliau mengumumkan perkara itu semasa berucap pada program Lestari Niaga at Kuala Lumpur.